Assalamualaikum. Okay, so hari ni Yasin dapat apa nama? Ni kali ni Yasin shoot 4K 60fps. Lepas tu ada rock steady, so kita tengok macam mana dengan view dia. And then satu lagi ultra wide. So kita tengok jadi macam mana. Okay. Dah barai dah ni. So kita tengoklah audio okey tak sambil cakap. Sebab hari tu sebab video saya tak cakap. So tak tahulah audio okey tak. Let's try. Bungkus ya. Tengok eh. Dengan ni. Bukan mati. Yang baru lah. Oh, dah siap. Ha? Dah siap. Dah nasib dah. Cantik. Okay, so tadi hampa dah tengok recording 4K 60fps rock steady on ultra wide pasang dekat lanyard. So kalau tanya Yasin, rasanya tadi dia ada footage ada terpotong dekat kawasan kedai sebab dia ada bunyi apa? Tiga kali bunyi lepas tu dia off sendiri, mungkin overheat. So itulah dia pakai kalau shoot 4K rock steady on 60fps overheat confirm. Aduh, so macam mana ni? Mungkin yang tu kena
DJI kena take note kot. Tak tahu lah, tapi rasa susah. Memang 4K je, memang mana-mana device pun memang GG lah. Tak, tak ada lagi device yang boleh buat bagi 4K tak panah. Dan itu saja kot daripada Yasin pakai 4K Rocksteady dengan ni. So macam mana video, okey tak? Kalau hangpa rasa video ni okey, nak buat video apa lagi, cuba komen kat bawah. Yasin try buat satu video untuk hangpa. Okey, itu saja daripada Yasin. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.